hormat menteri-menteri kabinet dan timbalan menteri, ketua setiausaha negara, pegawai-pegawai kanan kerajaan, hadirin sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita telah lihat video tadi yang menunjuk bahawa kerajaan Pakatan Harapan ini ingin mempermudahkan segala urusan rakyat dengan kerajaan. Kalau dahulu maklumat ini diberi dalam sebuah buku yang tebal, yang mungkin berat untuk diangkat, tapi sekarang ini dengan menggunakan telefon sendiri kita sudah boleh berurus dengan kerajaan untuk apa juga urusan yang kita ingin. Inilah satu pendekatan yang baru, dan di luar di sini ada satu demonstrasi yang mana kita semua boleh lihat, dan demonstrasi ini boleh ditunjuk kepada rakyat supaya mereka lebih mudah tahu bagaimana mengurus kerajaan dengan sektor awam. Saya ucap terima kasih kepada Ketua Setiausaha Negara dan Unit Pemodenan dan Perancangan Pengurusan Mampu atas usaha yang berterusan untuk pastikan penyampaian perkhidmatan awam berada di tahap yang cemerlang. Saya diberitahu bahawa My Portfolio ini merupakan satu lagi usaha ke arah tersebut, dan ia adalah satu instrumen pengurusan strategik untuk memantapkan lagi sistem penyampaian perkhidmatan. Tuan-tuan dan puan-puan, sistem penyampaian perkhidmatan yang efisien dapat membantu rakyat berurusan dengan kerajaan dengan lebih mudah dan telus. Komuniti perniagaan umpamanya memerlukan perkhidmatan yang lebih cekap, cepat dan tepat supaya kos operasi menjadi lebih rendah dan kompetitif. Manakala bagi orang awam pula, mereka sentiasa mengharapkan pihak kerajaan memberi perkhidmatan yang terbaik bagi memudahkan segala urusan harian mereka. Mengenai My Portfolio sebagai satu panduan kerja sektor awam, ia merupakan rujukan dalam menyediakan dokumen berkaitan prosedur, proses kerja dan tanggungjawab yang lebih teratur di peringkat jabatan dan individu. Inisiatif ini ialah bagi memastikan tidak berlaku kelewatan dan kesilapan dalam pelaksanaan tugas, dan sekaligus dapat meningkatkan produktiviti di jabatan kerajaan. My Portfolio diperkenal untuk membolehkan tiap seorang penjawat awam tahu apa yang perlu dibuat dalam melaksanakan tugasnya. Malah mereka juga akan tahu parameter dan hubungan tugas mereka dengan pegawai yang lain. Ini akan memudahkan penyelia memantau status pelaksanaan tugas dan mengambil tindakan perbetulan jika berlaku kelewatan. Selain itu, mampu turut mengeluarkan panduan penetapan tempoh masa dalam carta alir atau yang memperincikan lagi pelaksanaan persediaan carta alir aktiviti utama di jabatan kerajaan. Setiap langkah dalam proses kerja dinyatakan dengan jelas tempoh masa yang diperlukan untuk menyelesaikannya. Carta alir or workflow chart ini juga perlu dipaparkan di tempat-tempat strategik agensi-agensi kerajaan agar mudah dilihat oleh orang awam bagi tujuan, panduan dan tindakan mereka. Bagi merealisasikan
inisiatif ini, My Portfolio, hendaklah difahami oleh semua penjawat awam. Komunikasi yang efektif melalui perbincangan, penerangan dan latihan berterusan akan mewujudkan penerimaan dan komitmen untuk melaksanakan pembaharuan yang dicadangkan. Tuan-tuan dan puan-puan, kesemua usaha yang dinyatakan tadi tidak lain daripada langkah-langkah untuk meningkatkan kecekapan perkhidmatan awam dan keberkesanan sistem penyampaian. Apabila ini tercapai, maka kerajaan akan berupaya mewujudkan persekitaran yang mampu menyokong peningkatan daya saing di peringkat global melalui pelbagai dasar mesra perniagaan. Hasilnya, Malaysia telah menunjukkan pencapaian yang boleh membanggakan dalam pengiktirafan antarabangsa. Dalam laporan Ease of Doing Business Report 2019 oleh World Bank, kedudukan Malaysia telah melonjak daripada tempat 24 kepada kedudukan ke-15 dalam kalangan 190 buah negara. Kedudukan ini meletakkan Malaysia mengatasi beberapa buah negara maju seperti Perancis, tangga ke-32, Switzerland tangga ke-38 dan Jepun tangga ke-39. Kita juga berada pada kedudukan ke-6 di Asia Pacific selepas New Zealand, Singapura, Hong Kong, Korea Selatan dan Taiwan. Kecemerlangan tadbir urus korporat negara dibuktikan dalam laporan oleh CG Watch Report 2018 yang diterbitkan oleh Asian Corporate Governance Association atau ACGA. Laporan ini yang berdasarkan kaji selidik melibatkan lebih daripada 1,000 syarikat meletakkan Malaysia di kedudukan ke-4 daripada 12 buah negara Asia Pasifik. Berbanding tempat ke-6 pada tahun 2016, pencapaian ini meletakkan negara kita di hadapan Jepun ke-7, Korea ke-9 dan China ke-10. Pencapaian-pencapaian ini amat penting bagi kita kerana ia mengiktiraf Malaysia ialah sebuah negara yang sesuai dan mesra perniagaan. Selain itu, ia juga mengiktirafkan Malaysia sebagai negara yang mempunyai tadbir urus korporat yang meyakinkan dan cemerlang. Perniagaan bukan sahaja aktiviti yang utama kepada peningkatan kekayaan negara, tetapi ia juga menaikkan peluang pekerjaan dan cukai untuk dana kerajaan. Tetapi pengiktirafan ini tidak statik dan kita juga tidak harus berpuas hati dan berhenti berusaha memperbaiki sistem penyampaian perkhidmatan awam yang sedia ada. Tuan-tuan dan puan-puan, akhir sekali saya ingin memperingati semua anggota kerajaan bahawa sistem ataupun cara melakukan sesuatu walau bagaimana baik sekalipun tidak akan berjaya jika pengamal sistem tidak gunanya dengan jujur, disiplin dan semangat. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya melancarkan My Portfolio, panduan kerja sektor awam. Sekian, terima kasih. Majlis mengucapkan sedikit penghargaan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri atas ucapan pelancaran itu tadi.